حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك Assalamualaikum. Salam sejahtera dan selamat petang kepada semua penonton Tak Terhappy Denti. So hari ni kita kembali bersiaran seperti biasa. Bagi anda semua yang baru join, jom like and share kita punya live pada petang ni. Share-share supaya orang kata lagi ramai join kita punya live. Petang ni kita ada satu topik yang orang kata pertanyaan biasa yang akan anda tanya kepada semua orang kata klinik gigi. Okay, so pada anda semua jangan lupa juga untuk like and share kita punya FB Klinik Pergi Happy. Ada yang kata nak tengok video-video sebelum ni, boleh je join kita punya ataupun like and subscribe kita punya YouTube channel. Dan like and subscribe, anda nak share boleh saja, tak ada masalah dekat media sosial anda. Juga boleh follow kita punya Instagram kalau nak tengok rawatan-rawatan sebelum ni, apa-apa perkembangan terbaru boleh je dekat situ. Dan juga kita ada Telegram, so kalau anda ada Telegram boleh join Klinik Pergi Happy. Dah join, screenshot WhatsApp kita di 0141184425. So kita akan bagi anda voucher RM10 rawatan di Klinik Pergi Happy. Yang paling latest kita ada TikTok, mana yang penggemar-penggemar TikTok tu boleh je join kita punya TikTok. So anda boleh tengok, orang kata TikTok kita punya rawatan-rawatan. Selain anda boleh buat TikTok kat rumah, kita kat klinik pun buat TikTok juga. So jangan risau. So anda boleh je join kita punya TikTok. Dan kalau anda rasa nak tunjuk gambar, nak kita konsul anda secara online berkenaan dengan gigi anda, boleh je WhatsApp kita di 0149184425. InsyaAllah doktor akan bantu anda untuk konsak gigi anda, bagi tahu rawatan apa yang sesuai untuk gigi anda melalui WhatsApp ataupun kita boleh buat video call juga, supaya walaupun anda ada di luar Johor, mana tahu doktor boleh tengok dulu gigi anda dan anda boleh decide bila nak datang ke Klinik Happy. So hari ni kita bersiaran bersama-sama dengan Dr. Ajar. Apa khabar Dr. Sihat? Alhamdulillah sihat. Okay, so tajuk pada hari ni kita bincangkan tajuk yang orang kata
agak biasa, iaitu alamak gigi ku goyang selalu semua. So apa yang biasanya doktor, kalau kita dah gigi goyang ni, apa yang patutnya patient boleh buat rawatan, apa yang susah untuk gigi goyang ni? Okey, untuk gigi goyang ni sebenarnya masalah yang dihadapi kebanyakan rakyat Malaysia lah. And gigi goyang ni, kita kalau nak tahu apa rawatan dia, kita kena tengok tahap dia goyang macam mana. Okey. Kalau kita tengok dia goyang, antara masalah yang common ni kita panggil periodontitis lah. Okey. Masalah periodontitis ni adalah masalah gusi dan urat gusi, di mana bila dia ada terlalu banyak karang gigi. Okey. Dia berlubang. Bukan gigi, karang gigi, dan bila karang gigi tu ada, gusi jadi bengkak. Bila gusi jadi bengkak, lama-lama urat gigi tu tak dapat nak pegang gigi tersebut lah. So jadi lama-lama dia goyang. And kalau kat dalam sini, kalau goyang dia sampai satu tahap di mana kita memang dah tak boleh nak selamatkan, memang kita terpaksa cabut. Okay. Tapi kalau goyang dia disebabkan oleh jangkitan kuman yang menyebabkan ada bawah akar dia tu ada macam kita panggil bisul tahap ni, kita masih boleh selamatkan dengan rawatan akar. Tapi untuk kat dalam macam ini, memang kena pastikan doktor tengok dululah tahap goyang tu macam mana. Kalau kebanyakan pesakit yang datang ke klinik ni, yang kebanyakan dia mungkin sudah berumur dan memang kita nampak gigi dia dah goyang sangat-sangat, and memang tak ada tak ada yang gigi pun yang pegang, tak ada urat gigi yang kuat untuk pegang, memang kita akan nasihatkan untuk cabut sahaja dan buat gigi palsu. Sebab memang susah untuk gigi goyang ni bertahan dalam mulut, and memang dia akan menimbulkan banyak masalah macam kurang selera makan, bila gigit akan sakit sebab gigi tu bergoyang, and kebersihan mulut pun terjejas, bau mulut, ada bau mulut lah yang tidak menyenangkan. So ini sebenarnya kebanyakan masalah-masalah orang yang mungkin dia dah lama sangat tak jumpa doktor gigi, and dah lama sangat dibiarkan ataupun tak pernah datang terus. Tak pernah datang. So ini kenapa kita buat tajuk hari ni, sebab kita mungkin awak tak ada masalah gigi goyang macam ni, tapi mungkin ada mak dan ayah ataupun pakcik makcik ataupun nenek yang ada masalah gigi goyang ni, tapi tak nak tak mencari rawatan ataupun solution untuk gigi ni. Okey. So biasanya ada macam kita ada satu patient sebelum ni, dia datang gigi dia tinggal 3 batang. So biasanya kalau macam tinggal 3 batang ni, apa yang doktor suggest kat dia, dan gigi dia tu dah bergoyang lah. Kalau gigi goyang, memang kita nampak tak boleh nak selamatkan langsung. Sebab goyang sangat, kita memang akan terus cabut, dan memang kita akan advise untuk pakai gigi palsu. Sebab bila gigi tinggal 3 batang ni, kebanyakannya dia tak akan tumbuh tegak. Betul-betul. Caranya mesti akan dah sengit, gusi dah surut. So bila nak buat gigi palsu pun dia jadi macam kurang lawa lah. And kita pun tak nak patient membazir duit bila dah buat gigi palsu, ada gigi sebatang and gigi tu low prognosis ataupun dia susah nak bertahan. Jadi kita end up nanti baru buat gigi palsu, dah kena buat gigi palsu yang lain bila gigi tu dah tanggal. Contohlah kalau macam patient tu kita dah cabut semua gigi dia, so dia kena tunggu lagi berapa minggu untuk kita teruskan dengan gigi palsu. Lepas kita dah cabut, kita akan tunggu dalam masa 1 bulan. 1 bulan ni adalah satu tempoh di mana kita bagi masa untuk gigi palsu tu dan gigi tu gusi tu kecut lah. Bila kecut baru kita boleh ambil acuan. So orang kata pada sebabnya, kiranya macam masalah kita gigi goyang ni semua punca daripada kita tak datang klinik untuk check up lah, tak betul. Cuci gigi betul. Kalau kita tengok pun sekarang, kalau kat klinik ni juga yang kata umur seawal 35 tahun pun bila kita cuci memang dah banyak dah orang kata gigi dia yang goyang. So maksudnya macam mana tu? Sebab tu saranan daripada klinik pergian Happy, kita nak mengelakkan masalah-masalah tu daripada berlaku. So sebelum gigi awak jadi lagi teruk, kita memang akan sarankan untuk 6 bulan sekali check up, 6 bulan sekali untuk cuci supaya gusi awak masih boleh jaga. Okey, gusi awak masih boleh jagalah. So bila gusi awak jaga, awak tak payah dah gigi tak goyang, lepas tu end up tak pakai gigi palsu. Tapi still kita akan offer juga rawatan untuk yang dah kira masa belum terlambat. Masa walaupun orang gigi awak dah goyang lah, macam biar je lah, jangan biar sebab awak masih ada peluang untuk ada gigi dan senyuman yang lagi menawan. And kalau kadang orang tak perasan bila dia ada gigi goyang, dia jadi kurang selera makan. Sebab kurang selera makan, sebab bila gigi bila dia rasa kalau dia makan pun dia malas sebab makan dia terselit lah. Lepas tu gigi dia rasa bila dia makan, alah asyik
gigi goyang jadi sakit lah. So dia tak nak makan daging apa semua. So sebenarnya bila kita cabut, kita bagi solution untuk cabut gigi yang goyang ni, and kita bagi rawatan gigi basuh, sebenarnya dia akan lagi menyenangkan kehidupan awak. Mungkin lepas ni selera makan akan bertambah, meningkat, sebab bila makan kita dah tak rasa sakit. Yes, and betul. Penampilan pun akan lagi confident, sebab bila kita dah keluarkan masalah gigi goyang ni, gigi goyang ni yang buat masalah mulut berbau ni, kita akan jadi lagi, pesakit akan jadi lagi confident untuk jumpa dengan orang. Sebab dia tahu bila dia makan, bila dia cakap gigi dah lawa, dah pakai gigi palsu. Yes, lepas betul. Tu bila cakap pun gigi tak, mulut tak bau busuk. So inilah rawatan yang ada. So itulah pentingnya kenapa kena jumpa doktor gigi. Lah. So kepada anda semua, kalau ada je soalan nak tanya dekat komen dekat bawah, boleh je dialu-alukan pertanyaan daripada anda semua, supaya orang kata kita sama-sama boleh bantu, orang kata boleh selesaikan. So mungkin pertanyaan anda ada juga orang orang lain nak tanya tapi dia malu. So anda sebagai wakil orang kata orang lain untuk tanyakan soalan tersebut. Okey doktor, so dekat klinik ni kita ada bermacam-macam jenis gigi palsu tu doktor. Sebab tu doktor terangkan kata gigi palsu yang mana yang kata jenis-jenis yang selesa. Dekat sini kita ada antara jenis yang kita gigi, antara jenis tapak yang kita ada dekat klinik Vegan Happy ni, satunya tapak jenis plastik. Tapak jenis plastik ni sebenarnya jenis yang sangat common, digunakan di klinik kerajaan pun guna tapak yang ni. Dan kita pun ada juga buat tapak yang ini. And cuma yang tapak plastik ni dia keras dan dia senang melecit. Dan kita memang kena rajin trim lah. Tapi dekat klinik ni selagi awak ada rasa kasar, memang boleh datang untuk trim. Yang kedua, kita ada tapak fleksibel. Tapak fleksibel ni sesuai untuk orang yang hilang tak beberapa banyak gigi lah. Sebab bila dia fleksibel, dia boleh senang masuk dekat celah-celah gigi. And dia lagi lembut lah. Dan ini memang kita akan suggest untuk, macam saya cakap lah, kurang gigi yang hilang. Okay. Yang ketiga, tapak jenis besi. Tapak besi. Jenis besi ni, dia kelebihan dia bila kita makan dan minum dengan air panas atau sejuk, dia akan lagi terasa lah. Maksudnya tak rasa kedap macam tapak plastik ke tapak fleksibel. And dia punya kelebihan ni, dia finishing dia, pada saya lah, finishing dia lawa. And sesuai untuk orang yang ada masalah gusi. And sebab dia memang tak tahu lah, sedap lah bila patient pakai gigi palsu besi selesa ni. Selesa lah. Sangat selesa lah, senang nak bersih. Ringan pun ringan macam tu. Betul, ringan pun ringan. And yang paling best kita ada kat sini adalah bio-HPP. Ni apa orang kata paling kata selesa yang kan? Paling selesa, ringan, tak melecek, tak keluarkan macam alergi ke apa tak ada. Sebab dia bio-high performance polymer ni lah. Ini yang paling kira mantap lah dekat klinik kita ni. Okay, betul. Yang ada juga jenis, kita pun ada buat perkhidmatan di mana kalau patient ada masalah gigi goyang, dia boleh cabut dan terus dapat gigi. Ada macam magic lah, datang gigi goyang, balik terus ada gigi yang elok lah. Itu nama dia immediate denture. Yes. So patient cuma perlu datang 2 kali je dekat klinik. Betul. Tak datang banyak kali. Tapi apa-apa pun yang immediate denture ni, serta-serta orang je boleh buat. So memang kena tengok dulu. Kalau awak rasa macam, doktor saya tak ada masa lah nak datang klinik banyak kali. Saya memang nak terus dapat je lah. So awak datang hari ni, nanti kita gigi dah sampai, kita call. Yes. Contoh kalau dia macam dia tak ada gigi satu mulut tu, doktor, jenis mana yang sesuai? Tapak mana yang sesuai? Macam ni? Macam satu mulut tak ada gigi. Atas bawah orang kata memang nak buat full mouth lah. Selalu kalau satu mulut tak ada gigi, personally, kalau saya sendirilah, saya memang suka advice patient untuk ambil tapak yang besi. Sebab dia, pada saya, lekatan dia lagi kuat. And dia tak ada masalah kalau gusi kecut pun kita tak takut dia, kira dia tahan lama lah. Kalau bio-HPP boleh, tapi untuk pada saya, saya tak Tak berapa sarankan lah, sebab kita kena tengok dulu gusi tersebut dia sesuai tak untuk bio-HPP. Kalau gusi, ada orang datang gusi dah nipis, dah lepek. And ada orang pula dia datang gusi tu dah macam jenis daging dia, jenis macam mana nak cakap, senang bergerak. So bio-HPP ni dia sangat ringan, sangat, memang sangat selesa. Tapi ada certain orang tak boleh bio-HPP ni. Tapi apa-apa pun memang kena tengok dulu. Kalau kita memang akan sarankan tapak yang betul-betul sesuai untuk awak. Macam kalau tengok gigi ni, saya rasa ni sesuai buat besi je ni. Walaupun awak rasa awak boleh buat bio-HPP, mungkin saya rasa tapak besi je awak sesuai. Dan kita akan buat tapak besi. Kalau kita tengok, oh awak boleh ni pakai bio-HPP, awak kata pakai bio-HPP. Dan kita akan advice lah patient. Kalau orang kata, kadang-kadang ada patient ni kata dia tak adalah semua gigi hilang. Macam kat sini satu, sini satu, sini satu, sini satu, tu tapak mana yang sesuai? Okay, kalau sini satu, sini satu,
satu lepas tu dia punya gigi pun kuat, kita selalunya kita akan suggest bridge dulu. Okey. Kita akan suggest bridge dulu sebab bridge ni tak payah buka pasang. Bridge tak payah buka pasang yang kita boleh lekat je, pakai macam gigi sebenar. Kalau gigi palsu, kena buka pasang. Betul. Tapi macam yang kita cakap lah, apa-apa pun akan depends kepada patient. Kita akan bagi nasihat yang terbaik, rawatan alternatif, rawatan yang terbaik. Dan sakit yang decide lah. Tapi kalau macam gigi palsu ada juga untuk yang sebatang ada ke? Ada. Tapak fleksibel pun boleh buat. Tapak immediate denture ataupun tapak plastik pun boleh buat. So, kata kepada semua penonton dekat rumah, anda boleh, kata dekat Klinik Happy ni kita menawarkan pelbagai jenis tapak gigi palsu untuk anda. So kalau macam anda datang, tunjuk gigi macam mana, keadaan gigi, keadaan gusi, so doktor akan decide, orang kata akan bagi cadangan, suggestion untuk anda pilih mana yang sesuai, mana yang tak sesuai. So kata anda ada banyak choice dekat sini. Mungkin tak boleh gigi palsu, kita boleh buat rawatan lain. Sebab kita kat sini pun orang kata provide bermacam-macam jenis kita rawatan. Kita akan bagi senarai rawatan semua jalan. Dan kita akan up to patient dia nak pilih rawatan yang mana satu, bersesuaian dengan bajet lah. Bajet dan perancangan patient sendiri. So biasanya doktor akan tanya jugalah bajet patient berapa kan. Yes, betul, bajet patient berapa, awak nak datang banyak kali ke kat klinik ataupun awak ada masa ke tak, sebab rawatan ini kadang perlukan komitmen juga. Yes, so kalau dia kata dia nak cepat dan kita kena tengok kita punya treatment ni kasi kita nak bagi gigi ni siap cepat. Ataupun kalau dia kata tak apa, saya boleh buat slow-slow macam tu, yang kita akan follow the plan lah. So kata kita pun ada seorang patient yang doktor juga suggest dia untuk, bila kita berbalik tadi kita kata sebab gigi goyang kan, doktor pun ada suggest untuk patient buat apa tu, cuci gigi. Kita ada dua, kita ada guna scaler, kita ada guna airflow. Betul. So doktor pun ada juga suggest patient untuk datang berulang kali untuk buat airflow. Betul, doktor? Betul. Ini pun untuk masalah gigi goyang lah. Tapi macam untuk satu kot, ada seorang pesakit ni macam ada satu je gigi yang tergoyang. Dan kita advise dia untuk buat 6 minggu sekali buat EMS dan localized scaling lah kalau ada sikit-sikit. And keadaan alhamdulillah improve. And kita pun selain daripada tu, sebab giginya pun dah ada masalah ngilu sikit, dan kita apply ada satu bonding lah untuk patient. And sekarang keep in review lah nampak tersebut. So kalau anda tengok kat situ pun, dekat sini yang kata bukannya patient datang untuk satu masalah dia. So macam-macam orang kata bermacam-macam solution yang kita boleh bagi kat anda. Mungkin tak sesuai gigi palsu, so kita boleh buat lain. Mungkin kita boleh cegah dulu dengan berbagai-bagai rawatan. Mungkin cuci 2 minggu sekali, 6 bulan sekali pun ada. So kita akan bagi anda cadangan mengikut bajet anda juga. So last word untuk orang kata nasihat doktor kepada semua penonton-penonton kat rumah yang ada gigi goyang ni. Okey, nasihat saya untuk yang ada gigi goyang ni, pertama lupa nak cakap, gigi goyang ni pun ada masalah. Bila dia ada masalah rawatan sistem, masalah sistemik lah, sistem badan. Kebanyakan orang yang ada gigi goyang ni ada kencing manis. So itu yang awak perlu tahu. Untuk buat rawatan gigi, selain daripada buat rawatan gigi pun kena make sure rawatan secara sihat. Perubatan dengan doktor medical pun kena check jugalah. And kedua, kalau gigi goyang jangan takut, jangan awak rasa, jangan macam Tak apalah. Sebab ada boleh, condition boleh cabut sendiri. Jangan, sebab kita takut sebelum dia cabut sendiri dia dah bengkak dulu. Yang ketiga, just jaga bersih lah, jaga, make sure berus gigi dan jumpa doktor gigi bila ada 6 bulan sekali. So kepada anda semua, jangan berjalan segan. Boleh je sepanjang lockdown ni kita buka seperti biasa, Isnin hingga Jumaat 9 pagi 9 malam, Sabtu Ahad 9 pagi 6 petang. Apa yang penting, kita sarankan anda untuk buat booking sebab kita tak nak terlalu crowded dekat klinik, sebab kita pun ada limitation sekali masa berapa orang saja yang boleh masuk. Ataupun kalau anda nak walk in, gigi dah terlalu sakit, boleh je, tapi call dulu klinik. Boleh saya datang sekarang? Boleh saja, tak ada masalah. So bulan ni kita adalah Semanis Senyuman. So kita akan bantu anda untuk kembalikan semanis senyuman anda. Orang kata jangan risau kalau anda ada masalah gigi, kurang keyakinan, meh datang klinik ramai-ramai, book ramai-ramai, datang klinik, kita bantu anda untuk kembalikan senyuman anda. So untuk bulan 6 ni pun kita ada sesuatu yang menarik untuk anda, tapi saya tak bolehlah bagi tahu dulu. So anda kena tunggu, kita akan war-warkan nanti apa yang menariknya promosi bulan 6 ni. Kita nak fokus ke, mungkin sebelum ni kita dah fokus tampalan hadapan, cuci gigi. So kali ni kita nak fokus orang kata kepada yang gigi goyang juga pun boleh kan doktor? Betul. Untuk yang kita fokus ni. So anda kena tunggu. InsyaAllah dalam beberapa hari ni kita akan umumkan apakah orang kata tawaran yang menarik ataupun promosi yang menarik untuk anda.
So kita akan kembali kata bersiaran pada hari esok di masa dan waktu yang sama bersama-sama dengan Dr. Hajar. Stay tuned. So kepada anda, kes hari ini pun dah meningkat kepada 8,000. Ingat, stay at home. Kalau rasa tak perlu keluar, just duduk je kat rumah. Kalau nak pergi beli belah, seorang je, jangan ramai-ramai. So kita jaga kita. So stay ke rumah. Bye. Assalamualaikum. Bye.